Alang-alang tuan-tuan nak pi memang akan berjumpa pasar. Mesti nak bagi satu amalan yang Nabi ajak dekat kita. Tuan-tuan, yang ni pasar ni tak tunggu pi Mekah, sini pun dia juga. Tesco kira tak Ustaz? Tesco, Tesco pun kira juga masuk dalam senarai. Faham tak? Medin, Tesco, pasar malam, pasar siang, apa saja tuan-tuan sebut, ramai orang berniaga, tuan-tuan baca doa ni Nabi SAW ajak dekat kita. Kalau tuan-tuan baca ni tuan-tuan, subhanallah, rupanya sangat besar fadilat Allah nak bagi. Ni maksud persediaan ni. Tahu dia nak buat apa? Nabi kata, "Man dakhala suq," siapa yang masuk ke pasar. "Man dakhala as-suq," siapa yang masuk ke pasar. Kemudian faqala, kemudian dia membaca ataupun dia menyebutkan. Sebut apa? Sebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Hapai. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumitu. Biyadihil khair. Tambah sikit kat sini. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Macam duk biasa dengar dah Ustaz, tak makna tau. Tu lepas mayang kita baca tu. Oh subhanallah. Cuma ada tambah sikit dah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumitu. Sampai tang yuhyi wa yumit tu, tambah sikit. Tambah apa? Biyadihil khair. Ba ya dal ha alif lam kha ya ra. Ustaz tulis B I D A boleh tak? Boleh ya. Tuan-tuan faham ya. Biyadihil khair. Kemudian sambung balik, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nabi kata subhanallah tuan-tuan. Tuan-tuan tahu tak apa fadilat dia kata lagu tu? Apa kelebihan dia tuan-tuan baca lagu tu? Sekejap siapa nak singgah pasar sekejap baca. Tahu tak apa-apa ni? Masya Allah tuan-tuan. Kataballahu lahu alfa alfa hasanatan. Apa dia tu asal alfa-alfa tu? Alfa Romeo? Bukan. Maka akan dituliskan kepadanya alfa-alfa. Seribu-ribu. Seribu kali ribu. Maksud dia apa? Kalau seribu dah seribu kali dia apa? Sejuta. Akan ditulis baginya sejuta pahala kebajikan. Subhanallah. Kemudian subhanallah tuan-tuan, musalli asyamat. Akan dipadamkan daripada alfa-alfa sayyiatan. Sejuta dosa pula dipadam. Sejuta Ustaz. Sejuta subhanallah. Dosa saya pun tak rasa sampai sejuta Ustaz. Dia berasa begitu. Duk bajet-bajet dalam seribu lalu tu yang ni. Tu subhanallah. Sejuta dosa Allah padam. Wa rafa'a bihi alfa-alfa darajatan. Dan Allah akan mengangkat baginya sejuta darjat. Lagi. Wa bana baitan fil jannah. Dan Allah akan membina baginya satu bait. Apa dia? Rumah. Fil jannah, dalam syurga. Sayok pun dapat, rumah dalam syurga pun dapat. Udang pun dapat, sejuta pahala dapat. Sejuta dosa Allah padam, sejuta darjat Allah angkat. Banyak tuan-tuan, banyak hadis status hasan. Salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, salli ala Sayyidina Muhammad. Ni saya nak cerita penting ilmu. Padahal duk pergi market berapa lama dah. Daripada kecil dulu sampai tua. Asal ada market, dia ada. Asal dia ada, market ada. Tapi disebabkan tak tahu nak buat apa. Ni pentingnya ilmu tuan-tuan. Ni baru cerita pergi market. Ni belum cerita pergi haji umrah lagi. Faham tak ni? Tu nak abang Masya Allah Rabbi tuan-tuan. Ha, benda nak kena jaga. Sebab tu masalah anak syamat tuan-tuan. Ingat lah. Tu satu amalan dah bagi. Haa.